Assalamualaikum. Selamat petang sahabat-sahabat yang menonton video saya ni. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Okey sahabat-sahabat yang menonton video saya ni ya. Okey. Saya harap bantulah saya subscribe, like and share. Semoga bermanfaat bersama-sama. Petang-petang ni saya nak tunjukkan satu pokok tumbuhan ataupun rumput yang dikenali sebagai ubat kucing ataupun orang panggil pengubat kucing ketika demam atau sesama kucing. Namanya pun mungkin anda kenal, sahabat-sahabat kenal, namanya rumput jempol ataupun rumput helicopter. Rumput helicopter. Okey, saya akan tunjukkan. Okey. Okey, saya akan tunjukkan. Rumput ni, rumput jempol ni, hanya di depan mata saja. Depan mata saya saja. Okey, saya akan tunjukkan bagaimana cara menggunakannya. Saya kenalkan rumput jempol ataupun rumput helikopter dan cara menggunakan rumput tu dan bagi kepada kucing yang sakit lah ketika demam ataupun sesama. Okey. Okey sahabat-sahabat, kita tengok okey. Ni dia. Ini namanya rumput helicopter ataupun rumput jempol. Digunakan untuk pengubatan waktu kucing sakit. Kucing baik ke tuan? Kucing-kucing belaan ataupun kucing daripada liar. Rumput ini digunakan khasiatnya besar seperti kucing demam sesama ataupun sakit lah. Kaedahnya saya akan bagi tahu contohnya. Contohnya kita akan ambil rumput jempol atau rumput helikopter ni berapa banyak dalam dalam 20 ke ataupun 10 ke apa ditangkal kan. Kita ambil dan kita ambil satu-satu bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, kita ambil je berapa-berapa yang kita hendak. Okey, lepas tu kita dah kutip banyak-banyak ni. Contohlah, saya tunjuk contohlah. Okey, sekarang ni saya ada kat tangan saya ni ada sikit lah. Saya nak bagi contoh. Kalau boleh dapatlah dah segenggam ke. Kalau ada periuk yang kotor tu kita rebus. Kita rebus rumput ni. Rumput jempol ni. Sampai layu. Sampai dah kecut daunnya. Sampai dah menguning. Jadi rumput ni khasiatnya besar pada kucing-kucing yang sakit, kucing-kucing tuan dan puan ke ataupun kepada kucing luar lah, nak bantu. Jadi guna senang je. Kita rebus. Bila dah rebus, lepas tu dah rebus berapa lama dalam tu, biar sampai melegak. Lepas tu dah masak, dah sampai air tu dah menjadi kuning, kekuningan. Lepas tu disejukkan. Sejukkan air tu, air rebusan tu. Lepas tu dah sejuk, bolehlah dia bagi minum pada kucing yang sakit. Baik kucing tuan ataupun puan.